Okay guys, so hari ni Ila nak share dengan korang macam mana kita nak beli barang daripada jenbijak.my/e-LaparLah. Okay, apa yang korang kena buat adalah korang copy link jenbijak.my e-LaparLah ni dekat dia punya Facebook. Alright, so ini adalah website jenbijak.my. Ini adalah e-LaparLah, which is ini kita punya main page kita. Dekat sini korang boleh baca ada cara tempahan, cara penghantaran dan cara serahan. So ini macam Ila cakap tadi, area yang cover. Lepas tu bawah ni adalah testimoni. Okay, this one yang Ila cakap tadi, korang kena masukkan nama korang, nombor telefon dan juga email. Lepas tu tik saya bersetuju berkongsi maklumat saya dan tekan hantar. Okay, so kita terus pergi dekat menu. Dekat menu ni macam mana nak order, korang pergi bawah, korang tengok tempat yang korang nak ataupun area korang. Macam Ila akan ambil pucung. So kita tekan pucung. Nanti dia akan keluar pucung punya area, which is dekat Taman Putra Perdana. So ini adalah cara penghantaran dia, pesanan dia bila boleh buat dan bayaran dia macam mana. So if anything tak sure, boleh tekan je yang warna hijau belah kiri ni, okay? Jadi sekarang Ila nak pilih nasi ayam kunyit. So Ila add to cart. Which is dekat sini korang boleh tengok ada produk dan ada price. Lepas tu bawah ni pula kuantiti dia. Contoh macam Ila nak satu je. So Ila biar je satu. Tapi kalau macam contoh korang nak tukar 2 atau 3, just tekan dekat sini and then boleh tukar. Mungkin 2 atau mungkin 3. Tapi Ila nak satu, so yang ni je. And then bawah ni pula adalah total amount. Total amount dengan delivery charges. Untuk delivery charges ni sebenarnya dia tidaklah free. Tapi macam mana nak tahu berapa amount delivery charges ni, nanti pihak EeiiLaparLah akan contact korang dan bagi tahu charges untuk EeiiLaparLah punya delivery. Okay? Yes. Billing address ni adalah tempat di mana korang kena isi detail korang. Nombor telefon, lepas tu dengan korang punya email address. Kenapa kena letak nombor telefon dengan email address? So senang, kalau kita tak dapat nak call korang, at least kita boleh contact korang daripada email. Jadi untuk ni pula, delivery to a different address. Kalau let's say korang nak hantar pada orang lain, korang just take and then letak email ataupun letak address orang tu dekat bawah. Atau kalau korang je nak send dekat korang, just untick. Okay, dan kita scroll ke bawah. Dekat bawah ni ada keluar lagi sekali your order. This is confirmation punya order. Jadi dah confirm, tekan place order. Once dah tekan place order, dia akan bawa korang kepada Toy Pay, which is itu adalah payment method kita. 2 cara bayaran. Satu adalah by credit card ataupun by online banking. Ila akan ambil online banking dan Ila prefer kalau korang ambil online banking sebabkan online banking lagi senang dan kita cepat dapat trace korang. Kalau macam by credit ni dia lambat sikit tapi masih boleh pakai. So Ila akan ambil CIMB Click, tekan proceed, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar terus dekat sini. Please wait, keluar unsee system ni and then dia akan terus pergi dekat website. Okay, dia akan keluar macam ni. So, cara dia sangat mudah. Which is bila dah keluar kat sini, maksudnya payment korang dah diterima.